Okey, ini merupakan fasa kedua yang kita lancarkan bermulai 5 hari bulan hingga 9 hari bulan. Okey, ini merupakan fasa kedua. So, keseluruhan dapatan operasi ini, PC-nya akan dibuat oleh pengarah Jabatan Siasatan dan Pengaturan. Kita nak melihat daripada tindakan kita ni selama 5-6 hari ini, berjaya tak kita menurunkan kadar kemalangan jalan raya dalam kalangan pemandu-pemandu kenderaan berat dan juga pengguna jalan raya lain. Dengan kehadiran kita berada di atas jalan raya di semua tempat di Malaysia, kita berharap bahawa akan timbul kesedaran yang tinggi kepada pengguna jalan raya untuk mematuhi peraturan lalu lintas dan tidak mengambil risiko apabila berada di atas jalan raya, demi keselesaan semua pengguna jalan raya.